sang murid yang betul-betul dia akan dapat membaca rasa zuk. Rasa zuk ni maknanya rasa sedapnya bila tu Ahlullah menceritakan tadi, dia turut merasakan getaran zuk daripada keasyikan dengan Allah. Ahlullah tu tadi dirasai oleh sang murid yang betul-betul tu tadi sang salib tadi. Jadi ceritakan macam mana kita kadang-kadang orang ni 100 dapat 10 padahal sama semua dengar. Ada yang dibagi Allah 1000, 2000, ada itu masing-masing punya. Saya nak maknanya luahkan, ceritakan pengalaman. 1000 orang sebut nama Allah, rasa tu tak semestinya sama. Tak semestinya sama. Jadi bila dikongsi-kongsikan, baru kita nampak lagi kebesaran Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana limpah kurnia-Nya kita bersama-sama berada di sini pada petang yang mulia ini. Terima kasih kepada Ustaz kerana memberi saya sedikit peluang untuk berkongsi tentang mengenal diri, mengenal Allah Ta'ala. Rata-ratanya dalam kehidupan kita ni, apa yang kita hadapi, apa yang kita hadapi adalah contoh senang, susah, hidup, mati, kaya, miskin, dan termasuk juga dalam pengertian syurga dan neraka. Jadi apa yang kita hadapi hari-hari itulah sebenarnya. Tapi apa yang saya dapat sedikit pelajari dalam ilmu mengenal diri, mengenal Allah Ta'ala ni, di mana dalam keadaan senang saya pun, saya tak duduk dalam keadaan senang saya tu. Dan apabila saya dalam keadaan susah, saya tak nak membawa diri saya dalam keadaan susah itu. Jadi hakikatnya di mana yang kita perlu berada? Yang saya tahu, yang saya dengar, yang saya pelajari, so kita duduk di sisi Allah Ta'ala. Bukan kalau waktu kita senang, kita duduk dalam senang tu, kita je dengan senang tu. Dalam waktu susah tu, kita duduk dalam susah tu. Bukan. Sebenarnya kita duduk dengan di sisi Allah Ta'ala. Jadi ada juga pertanyaan kita, macam mana harus kita nak duduk di sisi Allah Ta'ala tu? Jadi jawapannya, kalau kita nak duduk di sisi Allah Ta'ala, untuk memahami macam mana cara kita nak duduk di sisi Allah Ta'ala tu, kita perlu belajar ilmu mengenal diri, mengenal Allah Ta'ala. Jadi dalam keadaan macam tu, kita dengan sendirinya diolah macam mana kita nak merasa dalam keadaan tenang. Ustaz selalu bercakap benteng Allah Ta'ala. Jadi mana benteng tu bukannya dinding sana, benteng yang Ustaz maksudkan. Jadi bentengnya adalah duduk dengan di sisi Allah Ta'ala. Jadi kita merasanya benar-benarnya merasakan nikmat. Selalu Ustaz terangkan pada kita, nikmat bersama isteri, nikmat jadi kekayaan, nikmat ada kereta baru, rumah besar tu cuma sedikit saja. Tapi nikmat yang sebenarnya kita merasa kehidupan kita tu, merasa sebenarnya nikmat adalah di sisi Allah Ta'ala. Jadi apa yang saya nak berkongsi pada petang ini, sesiapa yang dalam keadaan susah, senang, jangan duduk di sana. Jadi duduk di sisi Allah Ta'ala. Saya rasa itu sajalah yang boleh saya kongsikan pada petang ini. Kalau ada silap saya, salah saya, tolong betulkanlah. Bukan saya, kalau dibanding dengan sahabat-sahabat saya yang di luar sana, mungkin yang ada 10 tahun, yang ada 20 tahun bersama Ustaz. Tapi saya tak lama pun. Tapi alhamdulillah sikit sebanyak saya amalkan apa yang Ustaz didik kita, ajar kita, saya olahkan. Macam mana nak duduk di sisi Allah Ta'ala itu, saya bawa dalam diri saya. Macam mana saya cuba satu hari tak dapat, besok saya cuba. Jadi lama-kelamaan dia dah jadi macam satu perlu saya buat benda tu. Kalau saya tak buat, saya rasa macam kehilangan sesuatu dalam diri saya. Itu sangat saya cakap sangat bersyukurlah.
saya harap semua pun dah masing-masing pun ada ilmu sedikit sebanyak tentang mengenal diri, mengenal Allah Ta'ala. Kita sama-sama menambahkan lagi keyakinan kita dengan Allah Ta'ala. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haji Sarom, boleh sekali. Alhamdulillah, semua yang datang ni adalah dibagi Allah untung. Bila Allah yang bagi untung, tak ada siapa yang kata rugi. Maknanya tak ada rugi kita. Bukan kita disebut innal insana lafil khusr. Bukan manusia yang rugi. Sebab semua kita ni dapat untung bila ada dalam majlis. Kerana kedatangan kita ni suci, nakkan suci maknanya. Maka Allah Ta'ala kata qad aflaha man tazakka. Beruntunglah orang yang sentiasa nak mensucikan diri. Beruntunglah orang yang sentiasa nak mensucikan dirinya. Apa maksud mensucikan diri dia? Meniadakan diri dia. Mana kita dah tahu maknanya selalu hilang diri dia tu mensucikan diri dia, nak mensucikan diri dia tu. Mana beruntung tak Allah Ta'ala kata? Beruntung. Sebaliknya siapa yang merasakan tak beruntung tu adalah orang yang merasa ada di. Jadi setiap orang yang merasa ada diri diangkat ni tadi, dia rasa diri dia angkat, tak beruntung. Tapi dia Allah yang angkat jadi olahkan supaya sentiasa kita ni dipanggil Allah orang yang beruntung. Dalam surah Al-Lail ayat 9, qad aflaha man tazakka. Beruntunglah orang yang sentiasa nak hilangkan diri dia, nak sucikan diri dia. Suci nak bersih kita pun tak faham lagi, ambil wuduk pun belum tentu lagi dah. Tapi kalau suci yang betul-betul suci, tak mau ada rasa diri, itu nama dia dia seperti malaikat. Dia tak ada apa keinginan. Keinginan dia arahan daripada Allah, taat pada Allah. Jaga kat situ. Ayat 9 Al-Lail. Apa sebab nama surah tu Al-Lail? Al-Lail itu mematikan diri. Itu malam. Lail itu malam je. Lail itu malam. Maknanya malam erti istilah Allah matikan. Jangan ada rasa diri. Surah dia tu. Jadi matikan diri. Itu. Mudah-mudahan sedikit peringatan ni kita bawa dalam kehidupan kita. Kita bawa sampaikan betul-betul, amalkan dalam kehidupan kita. Isteri kita, anak-anak kita, keluarga kita, siapa-siapa yang patut kita jangan jemu-jemu terus terus menerus kita jadi orang yang beruntung. Sentiasa rasakan yang ada hanya Allah, yang wujud hanya Allah. InsyaAllah terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas kekurangan, ada rasa kedirian dalam menyampaikan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.